mengenali anugerah nanti Syikin telah menghayati dan memahami lagu-lagu yang akan Syikin dendangkan. Lagu-lagu itu amat rancak sekali. Jadi apa yang Syikin akan lakukan ialah Syikin bersenam. Jadi bersenam tiap hari, berlari-lari anak untuk mengetikkan stamina Syikin dan dapat persembahkan yang terbaik pada anugerah finale nanti. Undilah saya Syikin, peserta kod nombor 1. Lagu pilihan Syikin ini dipopularkan oleh Jacqueline Victor dengan lagu Tiada Lagi Indah di Dadia. Kod satu anda siapa? Syikin! Malam meresahi dingin sepi, kini di kau tiada. Kini mimpi-mimpi tak serupa tanpa di kau di sisi kekasih mengusapi lenaku ini keindahan. Asmaramu hanya tinggal kenangan sedih sendu. Kekasih tetap dalam hati, semoga kau tenang di sana. Itu dia tadi finalis kita yang pertama, Syikin. Kalau tadi Syikin telah berkongsi dengan kita yang beliau suka berlari-lari anak, bagaimana pula dengan finalis kita yang kedua?